لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين kitab jawi yang kita pakai muka surat 13 maksudnya kata musannif rahimahullah taala summa sab'u sifatin tusamma sifatin ma'nawiyatan wa hiya mulazimatun li sab'il ula وهي كونه تعالى قادرا ومريدا وعالما وحيا وسميعا وبصيرا ومتكلما itu maksudnya. Hadirin sekalian, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpah kurnia ihsan Allah Subhanahu wa taala lahirkan kita menjadi sebahagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Syukur kita Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dapat Islam iman. Alhamdulillah. Syukur Allah Ta'ala beri kita kehendak untuk taat patuh perintah dia dan terus untuk mempelajari din dia, agama dia. Alhamdulillah. Syukur Allah Ta'ala beri kita keupayaan pada malam ni boleh hadir untuk solat maghrib berjemaah. Diberi pula kelapangan masa berada dalam satu majlis ilmu insyaAllah untuk kita nak meneruskan bacaan daripada kitab Matan Ummul Barahin ini. InsyaAllah. Dalam masjid main itikaf bersama. Apa niatnya saja aku itikaf dalam masjid ni kerana Allah Ta'ala. Kata musannif rahimahullah Ta'ala summa sab'u sifatin tusamma sifatin ma'nawiyatan. Asal terjemah kata dia kemudian ada 7 lagi sifat yang dinamakan sifat ni sifat-sifat ma'nawiyah. Wa hiya mulazimatun li sab'il ula dan sifat ini melazimi, dia melazimkan ataupun dia menepati, dia akan memestikan ada 7 lagi sifat yang pertama dulu. Dia terjemah begitu, maksud yang pertama dulu ni ialah sifat ma'ani, iaitu sifat-sifat ma'ani. Wa hiya kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan wa aliban wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman, dan iaitulah kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu basiran, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Hadir sekalian, insyaAllah kita nak sambung ni 7 pula lagi atas bilangan sifat yang kita mesti ada kefahaman betul mengenainya dan ada intiqad kita kepada kefahaman sifat ini pada Allah Subhanahu Wa Taala atas namanya sifat ma'nawiyah. Hadirin sekalian, 7 sifat ni yang nama ma'nawiyah ni ialah antara 7 sifat yang kita ada sebut di awal dulu bila kita sebut saja kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah. Hadirin sekalian, dia mestilah di atas kaedah Imam Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Bila sebut kaedah Abu Hasan Asy'ari atau bilangan sifat yang kita wajib belajar, macam mana sedia maklum pada kita adalah 13 angkanya. Kalau mengikut kaedah Abu Mansur Maturidi, 20. Perbezaan angka 13 dan 20 itu adalah disebabkan Imam Abu Hasan Asy'ari dia tak menghitungkan 7 sifat yang kita nak bicara atas nama ma'nawiyah ini atas bilangan terasing yang terasing daripada ma'ani
yang untuk dibilang sebagai sifat yang khas lain daripada ma'ani yang dah ada 13 tu supaya jadi 20. Kalau kaedah Imam Abu Asy'ari tak ada macam tu. Dia tak menafikan 7 sifat ma'nawiyah ni. Tetapi cukup bagi kaedah Imam Abu Asy'ari dengan membicarakan sifat ma'ani, kerana tak mungkin ada sifat ma'ani tanpa sabitnya sifat ma'nawiyah. Sifat dia macam tu. Adapun mengikut kaedah Imam Abu Mansur Maturidi, dia membilangkan asing sifat ma'nawiyah ini seolah-olah, yang cukup pastinya, bukan seolah-olah, memang dah terbilang asing ini pada dia. Dia mengasingkan ma'nawiyah ni daripada ma'ani supaya kita jangan cuai dalam bab ma'nawiyah ini. Dan mengikut kaedah Abu Mansur Maturidi, dia menghitungkan asing antara sabitnya sifat ma'ani pada Allah Ta'ala dan sabitnya ma'nawiyah pada Allah Ta'ala. Kerana itulah ada istilahnya ma'nawiyah yang dibilang asing atas sifat itu, disebut dengan kaunuhu, kaunuhu tu, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliban, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Kerana itulah kalau ikut kaedah Abu Hasan Asy'ari ada 13, mengikut kaedah Abu Mansur Maturidi ada 20. Angka 13 dan 20 ni realitinya sama. Cuma atas istilahnya kaedah Imam Abu Hasan Asy'ari ni kaedah ijmali. Istilah ijmali ringkas. Kaedah Abu Mansur Maturidi kaedah tafsili. Istilah tafsili terperinci. Details satu persatu sehingga apa yang kau ikut yang dah terlazim. Sesuatu yang being understood pun dihitung juga mengikut kaedah Abu Mansur Maturidi supaya kita tak cuai dalam bab ma'nawiyah ini. Jangan sampai ternafi sifat ma'nawiyah ini daripada Allah Ta'ala. Baik. Jadi yang tu yang kita nak bicara ni, 7 sifat ni atas nama dia ma'nawiyah. Kalau ambil makna sekali lalu, dipanggil ma'nawiyah kerana nisbahkan 7 sifat ini kepada sifat ma'ani. Kerana perkataan ma'nawiyah itu sendiri, tuan-tuan, dia daripada perkataan maknan, nisbahkan kepada maknan, dia jadi ma'nawiyah. Yang ini nak ambil bahasa sikit, kenapa nama-nama tu. Kena ambil juga, tuan-tuan, untuk ambil faham disiplin ilmu ni dan kenapa ulama bahas. Sekejap kita perhalus sikit-sikit, hari ini saya nak slow je. Pasal bab ni diberat sikit. Pasal perbicaraan dia agak akademik. Kalau kita belajar ceramah gitu je, lain hal kan. Tapi kita belajar subjek akademik ni, dia kena perhati bab bahasa, ada disiplin. Pembahasan mengikut kaedah-kaedah tertib ulama' bila bahas sesuatu, dia mesti ada nama, ada zat, ada sifat, atau ada af'al, ada asar. Kita bicara nanti insyaAllah. Dan bila sabit zat, sifat, tentu ada keadaan sifat di zat. Memang situ kita akan sebut insyaAllah. Jadi pelajaran dia agak akademik, jadi kita pelan-pelan sikit pada ni. Pelan tu ke apa, masuk pelan tu pasal takut nanti tak ada nak kutip. Pelajaran ni kalau saya punya pengalaman mengaji sendiri, dia agak payah. Payah tu bukan pasal apa, pasal kita orang Melayu tak pernah ada pembahasan ilmiah sampai macam ni. Bahasa Inggeris pun tak ada, tuan-tuan. Bahkan selama saya pernah hidup ni, tak pernah dibahas selain pada kita mengaji dengan ilmu kaedah akidah ini, pembahasan mengenai ma'nawiyah macam ni. Pembahasan tak mana? Khasnya atas kita bicara nak mensabitkan Allah Ta'ala yang kita itikad dia sabit. Walaupun mata kita tak boleh nampak dia, tapi yakin ke Allah Ta'ala ni adalah yakin yang sangat kuat, melebihi daripada yakin segala-galanya. Allah Ta'ala ni walaupun tak nampak dengan mata ada sekalian, tapi kita mesti capai dia dengan ilmu. Kita mesti capai dia dengan rasa. Mesti capai dia dengan itikad.
yang panjang umur nanti selesai bab mustahil nanti dia akan sebut bab dalil. Yang kalau kita tak boleh faham di atas kaedah imaniyah, kaedah iman yang kata memang Allah ada, Allah bagi ada kita, kita asal tak ada, kita asal Adam, kita ni ada ni Allah yang membaharukan kita, kita ada ni pun binasa. Jadi Allah lah yang memang ada, dia memang sedia, dia memang bakar. Kalau kita tak boleh telan formula imaniyah macam ni, kalau kita beriman terus je tak susah kan, ambil lah, tak gaduh bahas dalil lah. Bahkan dengan kita iman dan jazam pada Allah Ta'ala macam ni, tak payah dalil baharu alam apa-apa pun, cukup dah dengan kata Allah, kita ni kita boleh kenal diri kita, kita ni bukan jadi sendiri. Mana ada benda boleh jadi sendiri tuan-tuan, mesti ada pembuatnya. Dan pembuatnya siapa? Hanyalah Allah. Dan Allah, Allah bukan ada siapa-siapa buat dia. Memang dia sedia. Atau kita belajar dia wujud yang dia kidam. Kalau kita dah boleh telan macam ni, pakailah akidah ni. Allah memang dia wujud, dia kidam, dia bakar. Aku ni asal tak ada, dia yang bagi ada aku, dah aku akan binasa. Pakai ya. Setiap hari, setiap saat, apa yang kita duk alami dan tempuh ni, hadirkan dan fahamkan. Dan apa saya nak sebut ni, kita hayatikan kefahaman itu dalam seluruh kehidupan kita. Allah Ta'ala macam tu konsep dia. Kalau ada pun Allah Ta'ala memang sedia ada dan dia kekal ada, tentulah dia hidup, dia sedia hidup dan dia kekal hidup. Kita ni dia yang bagi hidup, jalan macam tu konsep dia. Allah zat dia sabit, ada ilmu pada dia, ilmu dia kidam, ilmu dia bakar. Ilmu dia bukan ambil sikit-sikit lepas tu makin pandai, makin pandai, subhanallah. Pasal ilmu dia kita belajar, asas kita belajar berakidah, Allah mesti sempurna. Ambil je akidah tu, Allah Ta'ala memang sempurna. Yang tak sempurnanya kita, kita ni jahil, beranak-beranak apa pun tak kerti, tak makan minum pun tak pandai. Pandai anak ayam lagi, anak ayam pandai makan. Kita bodoh kan. Siapa lagi pandai? Allah lagi pandai aku. Siap, jalan ayat tu. Kalau boleh pandai mikir tu, melihat. Allah memang melihat. Atas kita dah bicara makni ni, ambil sepi, hapai ya. Jalan kan. Fahaman itu untuk kita betul-betul yakin Allah Ta'ala tak berubah sampai bila-bila hati kita ke Allah Ta'ala macam tu. Dan sepanjang hidup kita memang dalam keadaan sentiasa sedarnya, imannya, yakinnya, tasdiknya ke Allah Ta'ala, walaupun Allah kita tak nampak dengan mata, hati ni sentiasa isbat ke dia, sentiasa rasa ke dia, hadir ke dia. Pasal kita kena faham, kita ni memang tak boleh jadi sendiri. Mustahil. Kalau kita duk rasa, aku memang ada, sedia ada, tak binasa, memang pelak akhirat, macam tu kot, bahasa kasar ulu macam ni. Bodoh. Bodoh ni pasal dalam kamus Dewan ada lagi kan, kena sebut lah kan, bodoh. Saya dia bukan dalam buang dalam kamus. Tak. Sikit sebut gitu. Apa nak sebut tadi ni, lupa lah sebut bodoh. Baik, adik-adik, kalau kita memang macam tu, selesai. Baik, macam mana pun atas bicara ke depan, kalau tak boleh tu ada dalil, insyaAllah bicara dari situ. Apa yang kita nak bicara ni adalah disiplin nak ambil faham. Pasal bila kita sebut Allah, dan kita pun nak ambil faham atau bahas sifat 20 ni, ambil bahas tak mana, ambil bahas mengikut disiplin bahasa Arab, mengikut disiplin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sastra Arab, disiplin bahasa Arab, tata bahasa Arab, maksudnya nahu dia, sorof dia, dan disiplin balaghah Arab. Pasal Quran Allah Ta'ala nyatakan kat kita, inna anzalnahu Quranan Arabiyan. Satu pembahasan macam ni ada kan. Allah Ta'ala kata, kami turunkan Quran ni, inna anzalnahu Quranan, dialah Quran satu bacaan Arabian, yang Arabi. Bila Arabi, apa yang Arabi ni? Lughah Arabi, uslub Arabi, qawaid Arabi, balaghah Arabiyah, semuanya adalah Arabi. Zuk Arabi, fahmil Arabi, tertib Arabi. Jadi mestilah bila kita sebut Quran, hadis Nabi SAW pun bahasa Arab, Quran pun bahasa Arab, mestilah ambil dengan uslub Arab, qawaid Arab, balaghah Arab, mabahis Arab.
Kalau kita ambil dengan usulup Melayu, yang tu yang jadi Wahabi banyak tu. Wahabi ni kena sekih kat sambil-sambil. Pasal lagi sekih saya sebut apa dia tu. Yang kata jadi Wahabi banyak. Pasal apa? Pasal tak ambil dengan usulup Arabi. Okey. Jadi kita bahas ni, khasnya nak kita bahas pula Tauhid. Tauhid ni mesti ambil pada La ilaha illallah. Ini ya kan. Dan walaupun nampak ni ya, ni lah asas kita. Gagal di sini, gagal seluruh hidup kita. Gagal akidah ni, gagal fiqh kita. Gagal ni, gagal tasawuf kita. Gagal ni, gagal Quran kita. Gagal hidup kita kat dunia, gagal hidup kita kat akhirat. Satu kau boleh main-main benda ni. Baik, satu atas hukum belajarnya fardu ain. Fardu ain maksudnya apa? Setiap individu kena reti dan faham. Tak boleh silap sikit pun. Okey. Jadi kita ambil penyataan yang sebut dulu atas nama sifat yang kita nak belajar ni, nama dia maknawiyah. Dan maknawiyah ni saya sebut sekali lalu tadi, dia diambil daripada perkataan ma'ani. Cuma usulul Arab, kalau nak nisbahkan sesuatu dan ikut kaedah bahasa Arab, kita tak boleh nisbah dengan gunakan kalimah jamak. Kita mesti nisbah guna kalimah mufrad. Tuan-tuan faham tak? Benda saya sebut tu. Tu satu usulul sorah tu. Kalau tuan-tuan saya sebut misalnya, macam kita sebut ubudiyah. Macam ni lah. Ubudiyah tu daripada fi'il madhi, dia abada. Abdun. Abdun ibad. Abdun abdani ibad. Ini kita belajar bahasa lah, nak sujuk kenapa ada ma'ani maknawiyah. Kalau masjid ni bukan hamba. Nah, dia makhluk. Tetapi menunjukkan kalau masjid ni fungsi dia untuk jadi tempat bagi setiap manusia yang nak menghambakan diri pada Allah Ta'ala, masjid ni dipanggil masjid ubudiyah, masjid yang dinisbahkan kepada untuk pengabdian diri ke Allah Ta'ala. Nampak bahasa nisbah tu, sandaran tu, macam kita kata masjid Nabi, bukan masjid Nabi. Arab tak sebut masjid Nabi, dia sebut masjid Nabawi. Kenapa bunyi Nabawi tak sebut masjid Nabi? Sebab Nabi itu orangnya. Nabawi itu nisbah kepada Nabi. Masjid Masjidun Nabawiyun. Apa faham saja? Kita manusia bangsa Melayu. Melayu ni untuk menunjukkan bangsa nisbah pada Melayu, kita adalah Malayuwi. Tu bahasa Arab. Kita Perak je lah. Kita Malayuwi Piraqi. Malaysia lah. Malizi. Malasi. Oh, tu lagi ya. Nanti orang marah pula. Saya Malasi. Malah. Oh, tak faham pun tu tak apa. Tapi kalau ikut Arab dia tak sebut Malasi. Sebab dia sebut Malaysia. Dia tak sebut Malaysia. Dia sin dia jadi zai Malaysia. Satu Malizi. Bukan lazy eh. Dua-dua bahasa boleh pergi tu. Itu buat lawak sikit sambil-sambil tu. Kena nak kena buat. Macam mana nak kena? Macam mana? Baik. Kalau kita sebut Abu Hurairah. Betul? Itu Abu Hurairah tu gelaran dia beri pada dia. Kalau kita dia ni nisbah dia macam Abu Hurairah pasal minat kucing, kita panggil apa? Dia ni rajulun hurairi. Dia faham saya cakap apa? Saya ajar apa ni? Saya ajar nisbah bahasa. Bahasa nisbah. Bahasa Arab ni ada nisbah tak? Melayu tak ada. Tak ada. Satu kita tengok nama-nama orang Arab, biasanya dia ada nisbah ni. Imam Al-Bukhari. Padahal Bukhari tu, mana ada Bukhari? Dia asal Bukhara. Bila nisbah kepada tempat, dia berubah ya. Bukhari. Boleh? Faham? Quran. Quran bahasa Arab. Tapi tak kata Quran Arab. Tak. Quranun Arabi. Boleh faham? Boleh faham? Yang ni kaedah asas memahamkan nisbah tu. Tuan-tuan belajar surah ni STP-nya asarak lah. Saya ambil STP, saya tahu lah.
Bahasa Arab label STP ni. Tuan-tuan belajar kan? Masa tu bila ada orang tak belajar tu, ni apa bela ustaz ajar ni. Bahasa Arab tu label STP ni. Bukan SPM, SPM tak belajar macam ni. Betul? Ada budak SPM ni. STAM pun tak belajar lah. Saya tahu lah saya ajar STAM. Budak-budak STAM. Bak nisbah ni, STAM tak belajar. STAM syllabus ni tak masuk waktu tu. Apa saya nak sebut ni? Baik. Cuma saya nak sebut yang ni uslub asas dalam bab nisbah. Bahkan nisbah ni dia ada tempat-tempat tertentu khasnya. Bila ada tempat tertentu dia dimuannaskan. Misal ummun. Kalau kita nak nisbahkan pada mak, dia tak jadi ummin. Nah. Dia jadi umayyah. Oh, pula. Kalau dia ni jin, kita nisbah dia apa? Nama dia Abdullah. Abdullah Al-Jinniyah. Oh, pula. Ada Yahyah pula. Macam ni madrasah. Okay. Madrasah apa? Nisbah pada Sultan Deri. Dah bila madrasah, tak kata Madrasah Idrisi. Tak boleh. Salah. Tak betul. Maksudnya apa? Kena sebut Idrisiyah. Mana-mana ta tu. Dah mu'annas madrasah Idrisiyah lah. Mesti mutabakah kan antara muzakar dengan muzakar, mu'annas dengan mu'annas. Boleh, faham? Lebih kurang saya sebut tu lah, sekejap lagi saya syarah soroh sangat. Sampai habis hajar soroh je. Memang tu pelajaran ni panjang sebenarnya. Tapi cukuplah sekadar untuk memahamkan hubungan ma'ani, ma'naviyah. Baik, ma'ani itu daripada maknan. Cuma bila tujuh, dia jamak lah ma'ani. Ma'ani pun dengan disiplinasi kita dah belajar lepas, apa dia ma'ani ni? Dari segi ta'rif, dia lah sifat yang sabit di zat Allah Ta'ala. Macam mana sabit zat Allah Ta'ala? Sabit sifat yang bernama ma'ani ni di zat dia. Macam mana sabit zat dia? Macam itulah sabitnya sifat ma'ani ni di zat dia. Maka sifat tu dipanggil ma'ani. Ma'ani tu plural, singular dia, maknan. Perkataan makna ni bila kita nisbah dia jadi maknawiyah. Maksud tu jadi sifat maknawiyah tu. Okey, cukup. Tuan-tuan tak faham pun macam pasal. Pasal bukan wajib faham bahasa tu. Tapi bila tak faham, dia tak lazat memahami dia tu. Saya faham satu, saya nak cerita kat tuan-tuan pun saya syok. Tapi kot tuan-tuan lah muntah hijau lagi, tak faham. Macam mana pun saya dah sebut sekali lalu. Baik. Kenapa dipanggil maknawiyah? Yang ni huraian dia. Sifat ini dipanggil maknawiyah kerana dia melazimkan ataupun dia menepati tujuh sifat yang pertama dahulu itu. Iaitu sifat ma'ani. Istilah melazim ni maksudnya bila sebut ma'ani mesti ada maknawiyah. Bila ada ma'ani mesti ada maknawiyah. Atau istilahnya dia panggil sifat maknawiyah ni melazimkan ataupun dia melazimkan tujuh sifat yang terjadi, yang terhasil daripada tujuh sifat ma'ani. Jadi oleh kerana hasil dia daripada ma'ani, maka kerana itulah dia dinisbahkan kepada ma'ani. Maka nisbah pada ma'ani dipanggil maknawiyah. Okey, itu bahasa. Cukup tentu dari sudut nama dan dia hasil daripada mana. Cukup. Baik, memang saya nak sebut huraian satu-satu tujuh tu, cuma nak ambil macam ni. Apa tujuan bahas maknawiyah ni? Antara sekalian, kita bila sebut La ilaha illallah, tiadalah yang bersifat uluhiyah melainkan Allah. Allah saja ilah. Selain pada Allah Ta'ala bukan ilah. Bila sebut ilah ni, dia mesti layak disembah dan dia sajalah tempat pergantungan hidup kita. Bahkan atas kita bicara bab iman tadi kan, kita memang iman, memang yakin sungguh makhluk ni Allah yang bagi jadi. Bila al-makhluk ni bagi jadi, kewujudan kita pun takkan kita boleh ada melainkan Allah yang mengadakan kita. Okey. Bila sebut la ilaha illallah, ni kita bahas bahasa balik pasal Quran Arabi dia. La ilaha illallah, Allah. Allah ni dia zat ke, sifat ke, perbuatan ke, asar ke? Satulah bahan dia. Sedia maklum Allah ni nama. Boleh? Faham? Bila nama, apa faham? Nama mesti ada tuan punya nama.
Betul. Kalau Ubudiah, nama Masjid Ubudiah, mana Masjid Ubudiah? Ni Masjid Ubudiah lah ni wey. Ubudiah tu mana? Ubudiah tu. Ubudiah tu. Tu nama. Nama mana ada benda. Tapi nama akan menunjukkan benda yang dinamakan. Kalau kata air mineral, tu nama. Mana? Setiap nama mesti menunjukkan musamma. Tu bahasa Arab. Isim kan nama bahasa Arab. Isim kan? Mas muka. What's your name? Nama ni mesti ada musamma. Mesti ada yang dinamakan. Bahasa lain, setiap isim mesti menunjukkan zat. Itu bahasa mudah lah. Boleh? Faham? Bila sebut Allah ni nama, dan nama ni banyak lah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus. Nasyid lah sampai habis. Wahuwa sami'ul basir tu. Tak ada pandang langit-langit kita ni. Kalau agak mata tak terang, pakai spek, tak ada, okay, terkopong. Baca satu-satu. Semua asma' sudah tu. Tak faham, sudah. Nama dia banyak tak? Nama dia banyak. Allah berapa? Satu. Apa yang satu tu? Zat dia satu. Zat dia satu. Bukan nama dia satu. Zat dia satu. Okey. Ar-Rahman, Ar-Rahim tu dari sudut nama-nama. Nama ni sebenarnya, kalau pada Allah Ta'ala, nama tu menghuraikan sifat dia. Bila dia Ar-Razzaq, maksudnya dia pemberi rezeki. Nama satu sudut, dan nama itu menghuraikan sifat dia. Boleh? Faham? Bila sifat, kita belajar kawan Arab, sifat mesti ada, nama mesti ada, isim mesti ada musamma. Bahasa lain, isim mesti ada zat. Sifat pula, sifat mesti ada. Untuk bahasa Arab tumpul kan. Lain, na'at mesti ada. Pandai. Sifat mesti ada. Pandai. Budak-budak tu boleh jawab. Tuan-tuan nak kalah dengan budak-budak. Malu. Ni bukan apa, bagi cabaran sikit. Pasal, yang kita nak belajar ni. Pasal, la ilaha illallah. Bila Allah, nama mesti ada zat. Dan setiap zat, dia takkan zat semata-mata. Zat mesti ada sifat. Bila sifat, mestilah sifat ni sabit di zat. Ni. Atas istilah isim, yang ni musamma. Zat adalah musamma. Bahasa lain, atas nama isim, Allah, diri Allah adalah zat. Atas nama sifat, zat Allah Ta'ala adalah mausuf. Boleh? Jadi, bila kita sebut Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, nama dan sifat ni, dia mesti ada tempat rujuk nama dan sifat. Itulah zat. Satu, bila isim, asma' dan sifat, mesti ada marji' asma' wa sifat. Isim dan sifat mesti ada marji' asma' wa sifat. Can you understand me? Bila sebut nama, bila sebut sifat, mesti ada tempat nama dan sifat itu dirujuk kepadanya. Apa? Atau istilah zat lah. Kalau kita kata nama orang, sebutlah Dolah misalnya, itu nama. Dia ni seorang suami. Itu sifat dia, ciri dia. Dia ni tukang. Tukang, suami, Dolah. Mesti ada batang tubuhnya. Batang tubuhnya. Cuma kalau Allah Ta'ala tak guna lapatan tubuh Allah Ta'ala. Istilah yang dipakai oleh ulama, istilahnya zat. Apa maksud zat? Diri Allah Ta'ala. Zat Allah Ta'ala. Siap. Jadi bila zat ada nama tak? Zat ada sifat tak? Okey. Khas kita bicara sifat ni, yang dah belajar sifat makna ni. Allah sabit zat dia, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh ni. Sabit tak di zat dia. Atas nama sifat, bila sifat ni sabit di zat Allah Ta'ala, zat Allah Ta'ala adalah mausuf. Boleh? Faham? Okey, tengok kaedah bahasa Arab sikit. Sebab kita nak faham kaunuhu tu. Bila
ada zat, ada sifat. Yang ni bahas yang kita nak faham ke maknawiyah ni. Soal sikit. Zat dengan sifat ni sama ke? Zat dan sifat ni sama ke? Kalau tuan-tuan tak boleh faham sifat, buah nama dulu. Dolar dengan batang tubuh dolar sama lah. Nak jawab pun susah. Pasal tak pernah belajar pun. Kena belajar lah. Pasal aku tak faham. Saya urai maknawiyah lagi soalan tak faham. Kalau faham tu, faham maknawiyah tu. Senang je rupanya. Dan memang siapa menafikan maknawiyah ni memang bodoh gila. Kalau orang cerdik tak payah bilang maknawiyah. Mesti ada. Nanti saya kait dengan bahasa Inggeris sikit. Macam mana pun ambil dengan kaedah bahasa Arab dulu. Pasal kita mengaji dengan kaedah bahasa Arab. Quran bahasa Arab. Hadis Nabi bahasa Arab. Mesti ambil uslub Arab dulu. Betul lagi bahasa Inggeris. Tak kerti bahasa Inggeris, bahasa Melayu. Tak boleh itu, tu tampil ngaji orang lain lah. Saya tak kerti nak ajar lah. Saya kerti tiga bahasa tu je. Okey. Lepas tu kita nak bagi faham tu supaya kita faham Allah Ta'ala. Kita faham sebut Allah. Sabit zat dia. Ada sifat dia. Dan bila sifat ada di zat, tentulah ada maknawiyah dia. Terus. Faham Allah tu orang tak nak syok sedap. Best lah, faham dia. Maksudnya nama mesti menunjukkan sama. Mesti ada sifat. Sifat ni mesti ada di zat. Bila sifat makna sabit di zat, mesti sabit maknawiyah ke dia. Terus sekali. Zat. Macam mana boleh faham? Pasal inna anzalnahu Quranan Arabian. Kita belajar ni sebenarnya, belajar apa? Tafsir. Tak? Inilah pelajaran tafsir kan? Inilah pelajaran tafsir namanya. Bukan tafsir ni. Inna anzalnahu Quranan Arabian. Arab ni. Arab ni memang celaka. Tak guna. Arab. Bukan macam tu. Belajar tafsir. Inilah disiplin ilmu. Macam yang ni yang bila disiplin ilmu macam ni. Tuan-tuan masuk masjid. Tak payah satu masjid. Duduk dengar. Maksudnya apa? Maksudnya dia bukan senang nak faham. Tera duduk dengar faham pun tak faham. Okey. InsyaAllah faham. Dengar elok-elok. Baik. Jadi asal saya nak sebut. Soalan tadi. Zat dengan sifat nak sama tak? Bila zat dengan sifat ni. Asma' dan sifat saya nak dudukkan dia satu tempat. Pasal dia satu martabat. Pasal asma' faham kan? Asma' usna tak kata saya dengar Allah. Tampak sekali. Asma' tu nama. Cuma dia plural. Bukan singular. Singularnya isim. Plural dia asma'. Asma' marji' asma' wa sifat adalah zat. Maksudnya bila sebut nama dan sifat, mesti rujuk. Nama dan sifat dirujuk kepada siapa? Zat lah. Okey. Jadi bila ada zat, mestilah ada nama dan ada sifat. Boleh? Pasal apa? Setiap sifat dan nama mesti dirujuk pada zat. Zat, mana boleh zat terkonteng-konteng tanpa nama dan sifat? Boleh? Faham? Okey, soal. Kalau gitu, nama dan sifat ni satu, dengan zat, adakah dia sama atau berbeza? Tuan-tuan nak jawab, kau payah. Ambil ASAP. Apa dia? Mengikut kaedah Ahli Sunnah wal Jemaah. Zat dan sifat. Kalau atas ringkas, saya sebut dua je lah. Kalau saya nak panjang ni, zat, sifat dan asma'. Ni combine dua ni. Saya nak gunakan zat dan sifat je supaya tak panjang sangat cakap. Saya terkeliru lah kan. Zat dan sifat mengikut kaedah Ahli Sunnah wal Jemaah. Apa sifat dia? Bukan ain, bukan ghair. Zat dan sifat, istilah dia Arab sikit. Bukan ain, bukan ghair. Ghair dah dengar tak ghair? Ma fi qalbi ghairullah. Tak saya dengar? Memang tak. Nak kata macam apa bahasa lagi. Tak mana lagi dengar ghair? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Takkan tak biasa jumpa ayat Quran. Ada jumpa ghayr dia? Tak mana? Ghayr al-maghdub. Fatihah ada rupanya ghayr. Buat kantoi zaman ni. Okey. Jadi kalau gitu zat dengan sifat bukan ain, bukan ghayr. Apa ni ghayr? Bukan lain dan bukan ain. Ain ni ada makna ain dengan makna mata. Tapi sini bukan makna mata. Ain dengan makna diri.
Kalau jaa zaidun ainuhu, maksudnya zatuhu, dirinya. Jadi zat dan sifat bukan ain, bukan ghair. Apa maksud bukan ain, bukan ghair? Zat dan sifat ni bukan benda yang satu dan bukan berasingan. Asing pun tidak, maksudnya lain pun tidak. Dia bukan benda lain dan bukan satu benda. Boleh? Faham? Ambil SCP tu. Zat dan sifat bukan ain, bukan ghair. Kalau kita belajar dalam matan jarah, dia kata laisat bi ghairi au bi aini zati. Laisat bi ghairi au bi aini zati. Mengikut kaedah ahli sunnah wal jamaah, zat dengan sifat ni dia bukan ain, bukan ghair. Kita ambil ya tu. Baik, apa maksud bukan ain, bukan ghair? Allah tu nama, zat Allah, zat Allah. Nama, nama lah. Tapi bila nama, yang tu yang kata dia lain tu, pasal apa? Nama ialah nama, sifat ialah sifat. Zat, zat ialah zat. Saya nak gunakan zat dengan sifat ialah, saya guna nama takut terkeliru kan, cacau pula. Sifat ialah sifat, zat ialah zat. Zat dengan sifat lain lah. Tapi bukanlah pencerai asing, sampai istilahnya, jadi dua benda yang hakikat berlainan. Tak juga, tak. Tapi taklah bersatu, taklah bercerai. Ha, boleh faham? Itulah, dia bukan ain, dia bukan wair. Boleh tangkap? Yang ni pun pelajaran ni, tuan-tuan pergi Universiti Azhar itu baru belajar. Saya duduk pondok yang saya belajar itu. Apa yang buat? Orang pergi Azhar pun tuan-tuan balik juga tanya dengan Ustaz Azhar. Kau dah faham, tak faham? Dia cakap saya dengar, mangkau lah tu. Saja usia sikit. Kita mengaji apa? Matan Umul Barahin, nipis besar ni. Saya dah ajar dah kat tuan-tuan nak tu. Satu orang tengok kadang, alah belajar kitab kecil je ni. Belaca lah kitab besar sikit. Baca kitab kecil pun tak faham. Nak baca kitab besar-besar. Boleh baca besar-besar. Tapi macam dia orang baca lah, tuan-tuan tengok. Orang baca kitab besar macam ni. Macam ni? Memang ulama kita ajar kaedah disiplin ilmu macam tu. Satu, nak masuk Islam macam mana? Kena hafal Quran 30 juzuk. Apa? La ilaha illallah. Itu je. Kenapa? Cuba sebut. Pasal dia pendek tapi menghimpungkan semua mana Quran dan hadis. Ni je. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tu kita belajar kitab kecil je tu. Kau faham hak ni? Mau makni mana ya? Tuan-tuan akan faham zat, sifat. Dan kita duduk bicara ni, zat dengan sifat tu apa dia? Duduk bicara tu. Tu syarah tentu sikit. Baik. Zat dengan sifat ni mengikut kaedah al-sunnah wal jamaah apa dia? Bukan ain, bukan ghair. Jadi maksudnya apa? Setiap zat mesti ada sifat. Boleh? Dan sifat mesti ada di zat. Boleh? Tak ada sifat terkutin-kutin. Ni bahasa kampung sikit, kampungan sikit. Begitu juga tak mungkin zat terkontin-kontin. Boleh faham saya cakap apa? Terkontin-kontin tu faham tak terkontin-kontin? Apa maksud terkontin-kontin ni? Semata-mata. Zat takkan zat semata-mata tanpa ada sifat dan nama. Begitu juga takkan ada nama dan sifat tanpa zat. Mana mungkin? Sekecil-kecil benda. Kalau katalah oksigen, tu nama. Mesti ada zat yang nama oksigen ni dirujuk kepadanya. Betul tak? Atas struktur. Oksigen ialah O2. Tu formula. Kan? Mana O2? Nak tengok tak boleh. Dan tak boleh. Teori boleh buat. Tapi nak tunjuk benda tak boleh. Sebab dia banta tak boleh nak capai. Tapi dengan formulasinya, dua unsur oksigen berpadu membentuk satu gas oksigen. Faham? Tak faham?
tu pelajaran kimia tu, SPM mau belajar tu. Okey, siap. Belajar tauhid masuk sekali. Masuk semua tu nak cerita zat dan sifat. Setiap sifat tak ada sifat terkonten-konten, nama pun tak ada nama terkonten-konten tanpa Tuhan punya nama. Dan Tuhan punya nama zat, zat takkan terkonten-konten, takkan bertunggalan semata-mata zat tanpa sifat dan tanpa nama. Satu siap benda mesti ada nama, ada ciri dan ada zat dia. Boleh? Faham? Allah kita sebut nama dia, ada zat dia. Ada zat dia. Cuma zat dia macam mana? Ha, yang tu tak boleh bahas. Zat dia bukan jirim, bukan molekul macam tu cantu-cantu-cantu jadi besar, subhanallah. Bukan kecil-kecil-kecil-kecil-kecil divide halus sangat. Subhanallah, bukan. Bukan besar-besar-besar-besar tu duduk di atas, atas aras pula. Yang tu, subhanallah, itu bertempat namanya. Itu sifat makhluk, bukan sifat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, zat dia tetap ada. Tapi zat dia tiada siapa boleh bicara dengan dia. Masuk bicara ke zat Allah Ta'ala, kufur. Yang kita bicara ni, ini bicara disiplin. Bila zat mesti sifat. Nama mesti sabit zat. Sifat mesti sabit zat juga. Pasal bila sebut nama dan sifat, mesti ada marji' asma' wa sifat. Iaitulah zat. Zat, takkan zat semata-mata. Zat mesti ada sifat. Satu, zat ni dengan sifat bukan ain, bukan ghayb. Boleh? Jadi bila sifat kudrat dia, mesti kudrat ada di zat. Boleh? Bila kudrat ada di zat, apa bahasa yang nak disebut? Sabitnya kudrat di zat. Bahasa Arab formula dia macam ni. Dengar. Sagi saya menyambilkan ke bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia, insya-Allah. Iza sabata lahul kudrah fahuwa qadir. Ni faham tak? Apa maksudnya? Allah Ta'ala ni bila dia ada kudrat, maka dia adalah zat yang qadir. Kenapa kata qadir kat dia? Pasal bila kudrat, kudrat ni atas kita belajar bahasa Arab ni masdar. Bila sabit kudrat, sesiapa yang kudrat ada di dia, maka dari segi uslub bahasa kena sirahkan kalimah itu, structurekan dia dalam bentuk isim fa'il. Kudrat qadara yaqdiru qudrah fahuwa qadir. Ha, fahuwa qadir, fahuwa qadir. Ha, okey. Boleh. Kita belajar dorbon sudah, eh? Daraba Zaidun amran. Bila daraba Zaidun, Zaidun ni dia daraba amran. Bila dia daraba, sabata lahu darbu. Fahuwa Zaidun darib. Ha, ini bahasa Arab. Tuan-tuan faham format tu, tuan-tuan faham 7-7 sifat makna ni dengan makna hujah ni. Dengan nak pergi kepada penamaan sifat. Boleh? Kudrat. Bila sabit kudrat, Allah fahuwa qadir. Iradat. Daripada arada yuridu irada. Fahuwa muridun. Ha, tu jumpa murid tu. Pasal apa kata dia murid? Pasal subut iradah di zat Allah Ta'ala. Ilmu. Alima ya'lamu ilman. Fahuwa alim. Atau wazan alim. Alim. Alam. Ha, satu lagi banyak sangat takut pening bala. Saya boleh sebut banyak-banyak takat saya tahu. Kan? Ha, cukuplah alim tu. Ha, yang ni sinonim bahasa Melayu. Allah Ta'ala ada ilmu tak? Bila dia ada ilmu, maka Allah adalah Tuhan yang alim. Kenapa kata alim kat dia? Ha, pasal ada ilmu. Oh, kenapa pula bila ada ilmu kata alim? Kerana yang ni yang dipanggil zat dengan sifat ni, dia bukan ain, dia bukan ghair. Bila Allah Ta'ala ada ilmu, tentulah ilmu ni sabit di zat. Boleh? Bila ilmu sabit di zat, maka zat dia ialah zat yang alim. Apa, kenapa kita kata alim? Kerana kita isbatkan ilmu di zat dia. Bila ilmu sabit di zat dia, tentulah ada kaunuhu alim. Kaun tu apa pula? Mestilah ada keadaan sifat yang menyebabkan sifat ni subut di zat. Kan dia bukan ghair dan bukan ain dia. Kalau bukan ghair, maksudnya macam seolah-olah dia satu. Dan dia bukan ain, maksudnya dia asin. Boleh? Faham saya cakap apa? Asin macam apa? Memang zat lain, sifat lain.
Tapi mana boleh zat tanpa sifat, mana boleh sifat tanpa zat. Jadi bila kudrat ke sifat, ada tak dia orang Ta'ala? Ada. Bila zat dia bersifat kudrat, maka zat dia ialah zat yang qadir. Bila zat dia yang qadir, atas kata dia bukan ghair, dia bukan ghair, tentulah ada keadaan sifat sabit di zat. Boleh faham? Itulah ma'naviyah. Itulah ma'naviyah. Maksudnya ma'naviyah ni kalau bahasa mudah apa? Dialah satu keadaan untuk menunjukkan subutnya sifat di zat. Itulah ma'naviyah. Kalau saya ngaji tutup guru buat misal mudah je. Mikrofon ni hitam. Atau istilahnya hitam tu warna. Warna ni kalau disebah ke baru dia sifat. Mikrofon ni nama. Ni adalah zat mikrofon. Boleh? Faham? Atau istilah kita bukan ain, bukan wayar. Betul? Mana hitam? Saya tu tanya hitam tu hitam mikrofon lah. Mana hitam? Ni mikrofon ke hitam? Mikrofon yang berwarna hitam. Apa maksud dia ni? Zat mikrofon. Nama pun ada kat sini. Memang nama dia mikrofon. Bukan nama dia duk asin gitu, bukan. Zat mikrofon. Nama dia mikrofon. Hitam pun kat dia. Boleh tak? Mikrofon, zat mikrofon, hitam mikrofon, boleh tak? Tak boleh. Dia bukan ghaib. Bukan ain, siapa? Zat mikrofon, mikrofon ialah nama, hitam adalah warna. Ha, boleh? Bukan ghaib. Tapi bukan ain. Boleh? Tuan-tuan hafal dari sipir tu. Zat dan sifat bukan ain, bukan ghair. Jadi bila kita kata mikrofon ni hitam, apa maksudnya? Mestilah ada hitam sabit di mikrofon ni. Okay. Mikrofon hitam tu berapa? Satu ke dua benda? Satu je. Okay. Tapi ada dua benda tu. Apa? Ain dan hitam. Diri mikrofon tu dah hitam. Tu yang kata dia bukan ain, dia bukan ghair. Boleh? Hitam ke mikrofon? Mikrofon yang hitam. Main mana? Yang tu, yang. Main mana? Dah hitam. Takkan mikrofon hitam? Mikrofon yang hitam. Kalau katalah kertas ni putih. Putih ke kertas? Kertas putih. Yang putih lah kan? Ha. Kita ambil bahasa lain sikit. Boleh sapu? Ha, sapu ke lain sikit lah. Kalau katalah, kita cerita orang jahat sikit. Dia curi. Inilah orang yang mencurinya. Zat dia. Dia yang mencuri. Bagilah bahasa standard sikit. Pencuri. Kenapa kata pen? Curi tu sabit kat dia. Ini dia. Tu pencuri. This is the person who is curi. Boleh? Campur pilih bahasa Inggeris, bahasa Malaysia. Jangan ni korang faham. Lagi aku faham seorang yang tak jadi juga. Pasal format yang sama tu lah nak faham ke orang Ta'ala. Bila sebut Allah nama, mesti faham ada zat dia. Ada tak sifat dia? Mesti ada. Sifat dia apa? Banyak. Atas nama-nama 99. Sifat ni pun mesti sifat ni sabit tak ada zat dia. Tapi zat dia satu lah. Zat dia satu, sifat dia banyak. Yang ni pun nak sebut perbezaan zat sifat panjang, tapi nak keras kita bicara orang Ta'ala situ lah. Walaupun sebut nama satu, ya Allah. Tapi Allah ni sabit zat dia, sabit nama dia, sabit sifat dia tak? Sifat dia banyak mana sebenarnya? Sebenarnya. Tak terhingga. Zat dia berapa? Satu. Siapa tu? Allah. Allah tu apa nama? Apa ya Allah? Zat Allah. Bila ada ilmu, dia Tuhan yang alim. Bila dia bagi rahmat, dia Tuhan yang rahim.
Bila dia pengampun, dia ghufran. Dia Tuhan yang ghafir. Ha, tuan-tuan nak kerti, nak reka bahasa tu lah, tak pandai. Bila dia kudrat, fahuwa. Qadir. Bila dia ilmu, fahuwa. Alim. Bila dia sama, fahuwa. Ada, sami. Samik, bolehlah. Samik, bubuh je lah isim fa'il tu. Tapi bahasa Arab tak sebut samik. Sebab dia ada beza antara samik dengan samik. Ha, tu kena, tu dia kata, kena ngaji bahasa lagi banyak. Okey, cukup. Macam mana pun, format tu dah betul lah. Dah betul lah. Kita sebut apa lagi? Allah Ta'ala, dia yang iktok kita macam-macam, betul tak? Iktok faham? Iktok daripada aktor yukti. Bila dia iktok kita, fahuwa. Oh, tak kerti nak reka bahasa Arab lah lah. Fahuwa al-mu'ti. Allah Ta'ala, dia boleh manik dan dia dor nafik kita, betul tak? Dia bagi munafaat kita, bagi mudarat kita, betul? Bila dia bagi mudarat kita, fahuwa. Dor. Ha tu, ada asma usna dor tu. Okey. Dia bagi manfaat kita, betul tak? Apa? An-nafi'. Ha. Ha, nak syarah lagi panjang satu-satu-satu. Atas kita bicara ni, tu yang asasnya apa? Tujuh ya. Kudrat. Fahuwa qadir. Iradat. Tak ada buat hapek je. Kau nu tu jumpalah. Iradat. Fahuwa murid. Ilmu. Fahuwa. Alim. Hayat. Fahuwa. Huwal hayyul qayyum lah. Hayyun la yamut. Sama. Fahuwa. Sami. Basar. Fahuwa. Basir. Kalam. Fahuwa. Okey. Tujuh ya pun. Ngapai bukan 70. Masa tu ulama kita suruh hapai dulu. Mutu belajar nak ambil faham kemudian. Soal. Faham tak faham? Okey. Yang ni kita bicara atas sifat. Sifat ni sabit di zat, itu nama dia. Okey? Boleh? Faham? Itu gelaran yang dia beri. Bila ada gelaran qadir, maksudnya tentulah ada kaunu kudrat di zat. Kalau kata orang taklah murid, mesti ada kaunuhu iradah di zat. Allah Ta'ala dia alim. Mesti ada kaunu ilmu. Kaun ilmu tu. Keadaan ilmu didat. Pasal kan dia bukan ain, bukan ghair. Bila sebut sifat mesti sabit di zat. Bila zat dia tentulah ada sifat yang tentu sabit sekali dengan zat dia. Kerana tak mungkin zat semata-mata zat tanpa sifat. Bila dia hayat, tentulah kaunu, tentulah dia hayun, tentu ada kaunu hayat di zat. Mesti ada. Mesti ada. Itulah kaunu. Ha, yang tu yang kaunu tu. Jadi kalau kita faham tu, Allah Ta'ala ada kudrat. Bila kudrat, dia qadir tak? Kalau kita kata Allah Ta'ala ada ilmu, dia alim tak? Ha. Kaedah Abu Hasan Asy'ari macam mana? Dah ilmu. Tak payah sebut alim. Tak payah. Bukan nafikan alim. Tapi dah ada ilmu, alim tak? Allah understood lah weh. Dah ilmu, alim lah. Dah kudrat, qadir lah. Dah iradat murid lah. Dah samak samik lah. Dah basur basir lah. Dah kalam utakalim lah. Takkan tak faham pun? Tak faham juga. Ha, tu yang Abu Mansur Maturidi. Kudrat. Kudrat. Qadir. Kaunuhu qadir. Iradat. Iradat. Kaunuhu murid. Oh, payah sangat. Tak faham? Ambil. Dua-dua betul lah. Yang ni cara orang profesional. Siapa? Abu Hasan Asy'ari. Sebut je kudrat, tentulah qadir. Sebut je ilmu, tentulah alim. Alamak, takkan nak kaunu ilmu, kaunuhu alim. Nak sebut juga. Sebut juga mengikut kaedah Abu Mansur Maturidi. Dua-dua betul tak? Dua-dua sama tak kaedah? Cuma kaedah Abu Hasan Asy'ari ni kaedah proporsional. Kaedah orang cerdik. Ha, faham terus. Kaedah Abu Mansur Maturidi ni kaedah yang lembab macam kita. Dah hajar pun tak faham. Okey, siap. Saya masih nak cerita itu, saya dah sebut bahasa Melayu, saya dah sebut bahasa Arab, saya nak bahasa Inggeris sikit. Cuma bahasa Inggeris ni tuan-tuan, uslub dia tak sama dengan bahasa Melayu. Cuma saya nak sebut, dia punya misalan tentang sebutnya sifat, tentulah gelaran diberi kepada zat yang memiliki sifat itu, tentulah ada kaunnya. Saya nak sebut itu je.
Pasal bahasa Inggeris ni dia punya grammatical dia tak sama dengan bahasa Inggeris. Dia ada apa adjective apa, tapi adjective mausong putih lain. Contoh, misal saya ambil yang mudah-mudah je. Kan kita bila nak print, kita beli printer. Okay. Kenapa panggil printer ke dia? Printer tu nama. Mana printernya? Alat tu, benda tu itu zat printer. Kerja dia panggil printer dia. Kenapa panggil printer ke dia? Sebab kerja dia print. Dia boleh print satu printer. Boleh? Faham? Ya, aku nak print lah. Pergi beli lah. Tuan-tuan nak beli apa? Beli print ke? Beli tongkoi ke? Beli printer? Ya. Kenapa beli printer pula? Saya kata saya nak print. Itulah kefahaman makni maknawiyah. Bila sebut print, mesti pergi beli printer. Boleh? Faham? Kenapa? Saya nak blend benda ni. Buat macam mana? Pakailah blender. Kenapa pula blender pula? Blend. Ya. Inilah understood bahasa. Dah blend, mesti pakai blender. Kalau saya nak pergi KL lah, siapa boleh drive? Ada driver. Ni, driver. Saya nak drive. Bukan nak driver. Bodoh. Dah drive. Orang yang boleh drive, driver lah. Kena bodoh ni. Nampak? Boleh? Faham? Siapa yang kena bodoh ni? Siapa yang tak faham bila drive tu, mesti ada drive tu di driver. Di zat drive orang tu. Barulah panggil driver. Bila kata driver tu ada batang tubuhnya, dan dia boleh drive. Mestilah ada counter drive dekat driver. Saya nak campur Arab dengan bahasa Inggeris tu. Bila dia boleh, bila benda ni blender, maksudnya, sebut. Counter blend dekat blender. Tuan-tuan faham lah makni maknawiyah. Tak harap tak belajar, itu yang payah faham Arab. Bahasa Inggeris faham. Guna bahasa Inggeris. Boleh? Faham? Allah Ta'ala, bila dia ghafur, ghafur ni, dia istilah macam ke blender tu lah, zat yang bersifat pengampun. Bila zat yang bersifat pengampun, tentulah ada sifat ghufron pada dia. Ghafurur Rahim. Dia Tuhan yang Rahim. Bila dia Tuhan yang Rahim, tentu ada sifat rahmah pada dia. Cuma tuan-tuan nak create bahasa tu tak pandai. Pasal apa? Wow, very low profile with Arabic language, isn't it? Very low language lah, bukan profile. Very low knowledge, isn't it? Bukan low, ada yang zero langsung about Arabic. Tapi sambil-sambil ni boleh belajar Arab lah. Kalau agak-agak belajar Arab betul-betul, seriously, boleh faham lah agak-agak saya. Boleh agak-agak boleh faham lah? Boleh. Kalau rajin-rajin tu, esok jadi ustaz bahasa Arab lah. Sebab ngaji tauhid dia punca dah. Aku faham maknawiyah ustaz ajar tu, aku rasa memang aku boleh faham Arab. Memang boleh, kan? Bukan payah mana. Dah tak pernah belajar. Tak pernah dapat peluang belajar pun. Betul tak betul saja? Macam ni saya sebut boleh faham? Alhamdulillah. Apa saya nak cerita ni? Nak cerita makni dengan maknawiyah. Satu, boleh tak nafi maknawiyah? Siapa nafi maknawiyah macam mana? Kalau kita kata, dia yang drive ni, buat main saya main sini, dia lah drive. Apa faham bila dia lah drive? Tak faham? Apa maksud saya tanya soalan macam tu? Saya nak cerita makni maknawiyah lagi ni. Bila saya kata dia lah drive ni, apa faham ni? Ni lah drivernya. Drive tu, cuma bahasa Inggeris, kita sebut dengan verb. Kalau past tense ni, he drove me here. Okay. Dah past tense, he drove me lah kan. He drove my car here. So, he is a... how can you get the word driver there? Waduh, bahasa Inggeris lah. Drove driver lah. Takkan nak kata driving. He is driving. No, he's not driving. He's the driver. While he is drive, so he is driving.
Itu continuous tense. Continuous. Eh, aku kerti kat bahasa Inggeris wei. Satu saya boleh cerita kat bahasa Inggeris tu. Ha, satu saya apply ke dalam bahasa Arab, pasal tuan-tuan bahasa Arab tak kerti. Ha. Satu kena juga kadang untuk bagi explanation dalam bahasa Arab, mengaji tauhid, tengok bahasa Inggeris macam. Bahasa hidup tak bahasa Arab ni. Pasal apa hidup? Pasal hidup bahasa Inggeris kan. Kalau saya ajar bahasa Inggeris, bahasa Arab dia tadi faham tak? Kantoi tak? Kantoi tak? Kau nuhu mesti tak, confirm je tak faham, betul tak? Susah nak faham, betul tak? Tapi dengan sebab faham bahasa Inggeris, boleh faham bahasa Arab. Kalau berhati elok-elok, mana bahas tinggi lagi? Bahasa Arab ke bahasa Inggeris? Bahasa Inggeris, walaupun saya sebut tu, tuan-tuan boleh faham. Ada ke dulu duk sibuk cerita, he drive, so he is the driver, drive, drove, wheel drive. Memang bicara ke situ lah. Tapi macam tu je lah. Bukan ada bahas ke siapa-ke siapa. Kita bicara ni nak memahami Quran. Pasal Allah Ta'ala misalnya. Qad sami'allah. Misalnya. Qad. Yang ni yang guna belajar faham macam ni. Qad sami'allah. Sami'a fi'il madhi. Qad sami'allah. Kita sebut fi'il. Allah Ta'ala sebut dengan bahasa fi'il. Itu kan. Qad sami'allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Okey. Qad sami'allah. Kita semayang pun. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu. Itu fa'il dia. Pembuat dia. Mendengarlah oleh Allah. Bila dia sami'a, tentulah ada pada dia as-sam'u. Mesti ada. Pasal dia sami'a. Kalau kata he heard the lesson, mestilah he can hear. Betul? Bila dia can hear, dialah yang hear tu. Panggil apa bahasa Inggeris? Hearing. Hearer. Tu bahasa Inggeris tak ada. Bahasa Inggeris tak boleh buat. Bahasa Arab boleh. Sami'a. Tentulah ada sam'u pada Allah Ta'ala. Bila dia sami'a, tentulah Allah ni Tuhan yang sami'. Yang tu kaedah ulama' kita ajar makna maknawiyah ni. Pasal Quran datang sebut dengan istilah maknawiyah semua kebanyakan. Wa huwa sami'ul basir. Sami' basir. Bila sami' mesti sama. Bila basir mesti basar. Wa huwa rahimul wadud. Rahim mesti rahimah. Mesti ada rahmah pada dia. Ada sifat rahmah pada dia. Wadud mesti ada mawaddah pada dia. Mesti apa? Wadud. Daripada waddah. Wadda, wadda ya wudu, wudda, mawadda, fahuwa wadud. Kena ngaji lagi tak? Bahasa, kena ngaji lah. Bahasa kena ngaji kan? Tapi kita nak ngaji ni fokus tujuh makna ya tuan. Satu ulama kita ajar apa? The basic is the seven sifat you must know about Allah Ta'ala. Dan mesti faham antara hubungan antara makna ni dengan maknawiyah ni. Yang makna ni boleh datang maknawiyah ke siapa? Nak sebutkan sifat di zat, mestilah ada kaun sifat di zat. Kerana zat dengan sifat ni bukan ain, bukan ghair. Bila sifat, tak ada sifat terkontain-kontain. Yang semata-mata sifat tanpa zat mustahil. Zat tanpa sifat pun mustahil. Sifat tanpa zat pun mustahil. Jadi kalau gitu mesti ada sifat di zat. Bila ada sifat di zat, Allah sabit zat dia. Bila zat dia kudrat iradat ilmu, kudrat iradat ilmu hayat sama pasal kalam, tentulah dia qadir, murid, alim, hayyan, hayyun, sami, basir, mutakallim. Tentulah ada kaunu qadir, murid, kaunu murid, kaunu sami, kaunu alim, kaunu hayyan, kaunu samian, kaunu basiran, kaunu mutakallim. Mesti ada, mesti sabit, tak boleh nafi. Itulah pelajaran hari ini. Boleh? Jadi kalau itu kita tujuan belajar ni apa? Supaya kita faham Allah Ta'ala ni, tu nama dia, mesti sabit zat dia, tentu sabit sifat dia, dan sifat dia mesti sabit sungguh di zat dia. Dan atau istilah zat dengan sifat bukan ain, bukan ghair. Bila sebut Allah, sabit zat dia, sabit nama dia, sabit sifat dia.
La ilaha illallah tu sabit zat Allah Ta'ala. Itu yang kita dah belajar lepas bila sebut tauhid Allah Ta'ala. Tauhidkan zat dia, tauhidkan sifat dia. Bila dia buat kita, tauhidkan afaal dia. Kita ni ialah asar dia, tauhidkan asar dia. Oh. Jauh lagi lah, tak jauh. Macam-macam lagi kan. Barulah kita faham Allah tu sedap kan. Sedap tak mana? Kita taklah hayal dalam fantasi ya. Allah, Allah. Steam ya. Benda Allah. Kita faham Allah tu steam ya. Steam faham? Steam. Steam ni, bahasa apa? Macam mata puyo ya, puyo. Puyo faham? Puyo. Tak faham kan? Tak faham tu. Hayal lah, sebut Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayal ya Allah. Eh, Allah bukan hayalan lah. He's real, you know. Kenapa real? Kita real ke? Hayalan. Real lah. Siapa lagi real? Allah ke kita? Kita ada zat kita tak? Allah ada zat dia tak? Cuma zat dia kita tak boleh bahas. Bahas memang gila, sewil. Pasal mana boleh bahas? Roh kita pun kita tak boleh bahas. Roh kita real lah. Ke fantasi saja. Memang yakin ada roh hak sekarang? Tak kira. Kau tak ada mampu hak weh. Ada tak ada roh hak kita? Ada roh dia. Roh kita real lah. Mana lagi real? Roh kita ke Allah Ta'ala lagi real? La ilaha illallah. Real punya Allah Ta'ala zat dia. Bila zat dia real, sifat ada tak di zat dia? Sifat apa yang kita nak bicara ni? Kudrat, irada, ilmu, hayat, sama, basar, kalam tak? Tentulah ada sifat tu di zat dia. Bila ada sifat tu di zat dia, tentulah ada qadir, murid, alim, hayyun, sami', basir, mutakallim tak? Mesti. Mesti tak kaunuhu, kudrat, kaunuhu, irada, murid. Kaunuhu hayyan, kaunuhu samian, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Ada sabit di zat dia. Mesti ada tak? Pasal apa? Dia bukan ain, dia bukan ghair. Mesti sabit sifat di zat. Sebut Allah sudah. Allah nama mesti ada marji', asma. Apa dia? Zat. Zat mesti ada kamalatuz zat. Apa dia? Sifat dia mesti ada dan dengan ada sifat ada nama dia dia. La ilaha illallah sabit zat, sabit sifat, sabit asma. La ilaha illallah sabit zat, sabit sifat, sabit asma. Betul bila dia buat kita, sabit afal dia. Dia yang buat kita. Dia yang bagi kita ada. Apa? Dia wujud. Wujud apa? Wujud zat dia. Dia wujud dia bila dia buat kita, wujud kudrat dia, wujud ilmu dia, wujud iradat dia, wujud sama dia. Segala sifat kamalat sabit di zat dia. Dan bila dia buat kita, sabit af'al dia, dia buat kita bagi ada. Kita diadakan. La ilaha illallah. Allah saja sifat sempurna. Aku ni diadakan. Aku ni dihidupkan. Aku ni diberi pengetahuan. Aku ni diberi pendengaran. Aku ni diberi penglihatan. Aku ni diberi percakapan. Semuanya aku ni diberi. Yang pemberinya Allah. Best. Baru sedap sebut Allah. Allah. Bukan hayal Allah. Saya rata-rata, tuan-tuan saya tak tahu. Saya sebelum ngaji betul-betul dulu macam mana? Macam tu lah. Azan pun kena semangat juga kan. Allahu Akbar. Gitu lah. Allah gitu lah. Kita tak hadir hati Allah ni, ni nama dia. Mesti sabit zat. Zat kita pun kita kata aku ada. Takkan zat Allah Ta'ala tak ada. Ada tu ada apa? Ada zat dia. Untuk terfikirlah macam mana zat dia. Ha, fikir tak boleh fikir. Apa terfikir, apa terlintas, laisa kamitsli syai. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pasal kita takkan mampu memikir zat Allah Ta'ala. Tak mungkin. Tak mungkin. Itu ada disiplin kita dah belajar lepas. Cukup. Ha. Jadi nisbah kita dah selesai belajar tu, selesailah sifat maknawiyah kita belajar malam ni. Wa mimma yastahilu fi haqqi Ta'ala. Isruna sifatan. InsyaAllah kita sambung nanti. 20 pula sifat yang lawan daripada 20 yang telah kita belajar. Supaya kita dapat detail lagi yang sabit 20 tuan-tuan, tentulah di sebalik 20 tu mustahil ke Allah Ta'ala. Nisbah belajar tu soalan kalau ada pelajaran hari ni, kalau nisbah waktu tu pendek sikit kan, tapi quite heavy. Ada soalan? Allah sekali. Baik, situ je dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana min nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha min nuri syamsika wa lana bi rahmatika ya arhamar rahimin warzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin
wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa salim tasliman ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.